tanya balik supaya benda tu natural. Jadi dia punya nak tanya bagaimana dengan penyelenggaraan syarikat ni Bagaimana ditubuhkan hingga dapat berjaya sampai tahap yang ada sekarang. Syarikat GIS ni sebenarnya adalah singkatan daripada Global Ikhwan Service and Business Holdings. Artinya syarikat ini adalah syarikat yang asasnya adalah perkhidmatan, servis, kemudian baru bisnes. Perkhidmatan yang utama, selain daripada perkhidmatan, kita melaksanakan perniagaan. Kita memulakan perniagaannya pada tahun 2000 dengan hanya sebuah kedai runcit dan satu warung menjual nasi dan lauk campur Melayu Malaysia. Kemudian dari situ kita berkembang secara organik, secara sedikit demi sedikit, sehinggalah pada hari ini kita sudah pun berada di 17 buah negara termasuk Malaysia. Kita bermula sebenarnya dengan sebuah cita-cita untuk mendidik anak-anak ataupun generasi dalam masyarakat kita supaya jadi generasi yang lebih baik, daripada kurang baik kepada baik, daripada kurang bersih hatinya kepada lebih bersih hatinya, daripada kurang disiplin menjadi lebih berdisiplin, daripada kurang berakhlak kepada lebih berakhlak. Dan proses pendidikan ini berjalan berterusan daripada dulu sehingga sekarang, sehingga seterusnya, kerana yang akan melaksanakan segala servis ataupun perkhidmatan juga perniagaan yang ada dalam GSB ini adalah orangnya, bukanlah mesin, bukanlah robot, tapi orangnya. Jadi orangnya itulah yang kena dipersiapkan dan mereka kena faham tugas mereka. Mereka ini bukan sekadar orang yang berniaga, tapi mereka adalah komponen masyarakat yang mesti berperanan sebaiknya dalam berkhidmat, dalam berniaga, dalam menyediakan berbagai-bagai keperluan masyarakat, sama ada dalam bentuk perniagaan F&B atau makan minum, dalam industri pembuatan, dalam memberi khidmat dalam industri pelancongan dan apa jua. Semuanya itu adalah di antara khidmat-khidmat yang mesti diberikan sebaiknya kepada masyarakat supaya akhirnya lahirlah kasih sayang, perpaduan, kesatuan dalam masyarakat. Dan kita ingin melihat bukan sekadar kasih sayang, perpaduan itu berlaku di dalam negara Malaysia ini, bahkan berlaku di peringkat antarabangsa, antara negara dengan negara yang berjiran adalah negara-negara berjiran yang baik. Sebab itulah bila kita sudah dapat bertapak di 17 buah negara, khususnya negara-negara di ASEAN ini seperti Thailand, Indonesia, di Brunei, sampailah seterusnya kita berada di Middle East atau Timur Tengah, sampai ke Eropah, sampai ke UK, sampailah ke negara-negara yang lain. Semua itu bertujuan untuk kita saling kenal antara satu sama lain. Dengan perkenalan itu kita boleh berinteraksi dengan baik, kita boleh saling berkongsi ilmu, pengalaman, perkhidmatan. Apa yang kita ada, yang orang lain tidak ada, mungkin kita boleh kongsikan dengan yang lain. Mungkin apa yang mereka ada, kita tidak ada, kita boleh belajar daripada mereka. Dan inilah keindahan dalam kehidupan yang harusnya tercetus. Jadi bertitik tolak daripada mendidik itulah akhirnya kita berkembang daripada mungkin hanya beberapa orang sehingga hari ini dalam ekosistem perniagaan JSB ini kita ada lebih 5,300 orang staf dalam berbagai bidang dan berbagai perkhidmatan, dan kita cuba memenuhi semua keperluan dalam masyarakat, sama ada dalam hal makan minum, pendidikan, kebudayaan. Sebab semua orang mahu berhibur, tapi hiburan yang bagaimanakah yang seharusnya kita tampilkan? Hiburan yang boleh mendidik hati, mendidik jiwa, melahirkan orang yang lebih baik, hiburan yang membawa keterangan, kedamaian, dan
berkongsi maklumat-maklumat sekira-kira dengan maklumat itu bukan manusia berpecah belah, tapi manusia akhirnya boleh bersatu padu. Jadi kalaulah kita sama-sama dapat bersikap begitu, maka kita harap lahirlah masyarakat yang baik di mana-mana sahaja. Dan secara organik kita berkembang tanpa kita meminjam bank, tanpa ada bantuan daripada mana-mana pihak, dan juga tidak ada investment ataupun suntikan modal daripada mana-mana pihak yang lain. Jadi kita berkembang sedikit demi sedikit. Daripada satu restoran kita berniaga, kemudian kita tambah satu lagi, tambah yang berikutnya, sehingga hari ini kita sudah ada 121 restoran di seluruh dunia, dan kebanyakannya di Malaysia dan Indonesia, Thailand dan seterusnya lah, di semua cawangan kita di seluruh dunia yang kita ada cabang-cabang perniagaan. Kemudian itu juga dalam peruncitan kita sudah ada 40 buah pasaraya dan mart. Kita juga ada 63 buah bakery, dan berbagai-bagai lagi aktiviti lah yang kita jalankan, termasuklah di bidang media. Kita juga ada mengeluarkan produk-produk pendidikan, drama-drama yang mendidik, dan berbagai-bagai lagi aktiviti kebudayaan yang di situlah kita mendidik para remaja dan juga kita mendidik masyarakat kepada unsur-unsur yang lebih positif. Dan kita juga terlibat dengan aktiviti perniagaan dalam baik teknologi, dalam high tech, dalam agriculture ataupun pertanian, peternakan. Pendek kata, apa-apa sahaja keperluan manusia kita cuba usahakan. Setakat ini JSB Holdings ada 18 buah anak syarikat, dan kita juga mencetuskan syarikat-syarikat usaha sama yang banyak, bukan sekadar di peringkat negara Malaysia, bahkan di peringkat antarabangsa. Dan ini juga memberi peluang kita untuk memberi pekerjaan kepada masyarakat, untuk membina kemahiran dalam keusahawanan yang bersifat positif. Artinya kalau seorang itu berjaya itu akan lebih memberi kebaikan kepada masyarakat. Bukan berjaya dalam perniagaan dia menjadi orang yang sombong, dia menjadi orang yang tamak, dia tidak mau berkongsi dengan orang, tapi sebaliknya dengan kejayaan itu dia bertambah rendah hati, dia sanggup untuk berkongsi dengan orang lain, memikirkan masalah orang lain. Dan ini semua adalah perkara positif yang kita harap dapat lahir daripada ekosistem perniagaan kita, kerana di sini ada pendidikan, di sini ada latihan kemahiran, ada pembinaan peribadi, melahirkan remaja-remaja yang bertanggungjawab, remaja-remaja yang berdedikasi, yang sanggup susah untuk orang lain. Jadi inilah mungkin sebahagian daripada perkongsian daripada apa yang mungkin ditanyakan tadi berkenaan dengan syarikat JSB Holdings dan bagaimanakah ianya dimulakan sehinggalah ke hari ini. โอเคเดี๋ยวในส่วนของคำแปลนี่เดี๋ยวผมจะแปลส่วนได้ไหมก็มันจะได้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม ตอนนี้เล่าให้ฟังก่อน ก็คือเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังก่อนเดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมจะแปลอีกทีหนึงก็คือบริษัท JSB นี่ก่อตั้งเมื่อปี 2000 นะครับเริ่มต้นด้วยกับการเริ่มต้นจากการค้าขายเล็กๆน้อยๆก็คือเปิดแผงขายข้าวขายข้าวแกงนั่นเองแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นการขยายกิจการด้วยกับคนในครอบครัวเนี่ยแล้วก็เป็นการขยายกิจการต่อไปอีกด้วยกับเนื่องจากในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของเราจะต้องในเรื่องของการเสริมสร้างบุคลากรแล้วก็เดี๋ยวมาจากการปลูกฝังในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมโดยเฉพาะยิ่งจากชื่อของบริษัทเองเนี่ยบริษัทก็คือ GISBH ซึ่งเป็นคำเต็มมาจากคำว่า Global Equine Services and Business ก็คือเป็นบริษัท Global Equine เพื่อการบริการและธุรกิจฉะนั้นเห็นว่าเริ่มต้นในการเซอร์วิสก่อนเซอร์วิสนี่คือการให้การบริการดังนั้น JSB จึงเริ่มต้นกับการเปิดร้านขายข้าวแกงก็เป็นหนึ่งในการบริการและในขณะเดียวกันก็เป็นธุรกิจด้วยเริ่มต้นจากเล็กๆเองแล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการ
ขยายต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราเน้นในเรื่องของการบริการเนี่ยเน้นในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็การสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพจนสามารถให้การบริการแก่สังคมได้แล้วก็จากการบริการเนี่ยมันนำไปสู่การเสริมสร้างธุรกิจจนนำไปสู่การขยายกิจการจนถึงทุกวันเนี่ยเปิดใน 17 ประเทศทั่วโลกจากการเปิดร้านขายข้าวแกงแล้วก็ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันไม่ธรรมดาแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยที่เราให้การปลูกฝังโดยเริ่มจากคนในครอบครัวก่อนที่ว่าเปิดในปี 2000 เนี่ยโดยเริ่มจากการปลูกฝังในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมให้ทุกคนที่มีความคิดดีมีความประพฤติที่ดีแล้วก็ให้การช่วยเหลือแก่ผู้อื่นและเนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราเริ่มในการทำธุรกิจต่อไปจนกระทั่งเราได้มีบริษัทในเครือทั้งหมดถึง 18 บริษัทด้วยกันด้วยกับการมุ่งมั่นทุ่มเทของผู้บุกเบิกที่เริ่มบริษัทนี้ขึ้นมาดังนั้นเห็นได้ว่าสิ่งที่GISBทำทุกวันเนี่ยโดยเน้นในเรื่องของการเซอร์วิสในเรื่องของการให้การบริการนี่แหละคือเป็นประเด็นสำคัญของทางบริษัทที่เราได้มีความมุ่งมั่นพยายามในการพัฒนาเรื่องการบริการให้ดีที่สุดแล้วก็สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าแล้วก็มันเป็นจุดกำเนิดในการที่เราสามารถที่จะดำเนินธุรกิจในหลายๆด้านในแขนงต่างๆได้เนี่ยที่ว่าเปิดใน 17 ประเทศทั่วโลกแล้วก็มีถึง 18 บริษัทก็มาจากการเริ่มต้นจากการให้การบริการซึ่งเป็นที่มาของชื่อของบริษัทที่ว่า GISB ดังนั้นอย่างที่เห็นที่เราได้เห็นทุกวันเนี่ยก็ผลมาจากการทุ่มเทเสียสละในการที่เผชิญต่อวิกฤตต่างๆนานาซึ่งจะเห็นได้ว่าในทุกวันเนี่ยโลกกำลังประสบกับวิกฤตต่างๆซึ่งก็ผลพวงมาจากการที่สังคมโลกอยู่ในสภาวะที่ขาดแคลนโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของความรักความเข้าใจความห่วงใยของคนในสังคมเนี่ยฉะนั้นสิ่งที่ทำในบริษัท GISB ก็คือเป็นการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้เรานั้นเป็นคนที่มีความรักมีความห่วงใยต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันซึ่งมันก็เป็นที่มาของการที่เราทำธุรกิจเพราะว่าเรามุ่งเน้นในเรื่องของการให้การบริการฉะนั้นจึงได้มีใน 18 บริษัทในเครือเนี่ยก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการให้การบริการแก่สังคมนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าเปิดร้านอาหารเล็กหลายต่อหลายอย่างด้วยกันดังนั้นสิ่งเหล่านั้นที่จะเป็นเครื่องมือหรือกลไกในการที่จะนำพาสังคมเนี่ยไปสู่การเสริมสร้างความสุขสงบสุขร่มเย็นให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ได้นี่คือพื้นฐานแนวคิดหรือนโยบายของบริษัท GISB ซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2000 จนถึงทุกวันนี้ที่ได้ไปเปิดทำธุรกิจใน 17 ประเทศทั่วโลกโดยจะมีบรรดาทีมงานเยาวชนเนี่ยที่เราจากการที่เราได้ให้การศึกษาอบรมสั่งสอนบ่มเพาะให้เขาได้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพแล้วก็ไปประจำอยู่ในบริษัทต่างๆที่เราได้ไปเปิดใน 17 ประเทศทั่วโลกเนี่ยทั้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านจากอินโดนีเซียมาเลเซียประเทศไทยจนถึงในกลุ่มตะวันออกกลางในยุโรปอันนี้ก็เป็นจากความมุ่งมั่นและทุ่มเทและเสียสละของทีมผู้นำบริหารแล้วก็บรรดาพนักงานทุกคนที่เน้นในเรื่องของการให้การบริการที่นำไปสู่การเสริมสร้างธุรกิจในด้านต่างๆที่เกิดขึ้นในบริษัท GISB จบจนทุกวันที่ท่านทั้งหลายได้รับชมได้ที่มีทุกวัน Adding up to what we have been talking about recently, GISB is not merely about business. It is something more about mankind. If you are to make that much profit, but if you lose love, there's no meaning of whatever you gain of wealth, of well-being. Because these days, what we are lacking of is love among humankind. So that is the reason we see all the bad things happening all over the world. There are quarrels, there are enmity, animosity, ended up into war, and we see so much fatality. People die here and there, and there's no end to all those crises. And our intention is to instill love back into humans' life, and we hope that in a near future we will see better life among mankind.
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลทางเหนือก็มีภูเขามากมาย